Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dengan gerak tangan. Nama-nama buah. A, E, E, L. Apel. A, P, E, L. Jeruk. J, E, R, U, K. Jeruk. J, E, R, U, K. Jeruk. Melon. E, L, O, N. Melon. M, E, L, O, N. Melon. Durian. D, U, R, I,